Dalam hal ini, melalui program Lestari Niaga, DBKL telah sedang dan juga akan menyusun semula penjaja di ibu kota, termasuk pemegang lesen KL Madani, dengan memastikan mereka dapat berniaga secara sah di tapak gerai yang lebih formal dan juga berstruktur. Sepanjang tahun 2023 dan 2024, program ini telah memberi manfaat kepada 2,621 peniaga dan penjaja kecil melalui pelaksanaan 83 dan projek di 76 lokasi gerai makanan dan juga pasar. Program Lestari Niaga akan diteruskan untuk tahun 2025 nanti dengan cadangan pelaksanaan kepada 20 projek yang dianggarkan akan melibatkan sekitar 1,300 orang penjaja. Kita perlu akui bahawa penjaja memainkan peranan penting dalam menyediakan produk, khususnya makanan makanan siap masak pada harga yang lebih mampu milik kepada warga kota. Namun begitu, saya juga mengambil maklum akan aduan daripada sesetengah komuniti yang terjejas akibat daripada kacau ganggu daripada aktiviti penjaja, terutamanya penjaja tanpa lesen. Sehubungan dengan itu, DBKL akan meningkatkan tindakan penguatkuasaan bagi memastikan pematuhan garis panduan dan kesejahteraan awam tetap terjaga.